Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke video online traffic engineering. Jadi hari ini kita akan lihat chapter 1, fundamental theory of traffic flow. Eh kita tengok dulu apa yang akan kita tengok dalam chapter 1 ya. Kita akan tengok introduction, lepas tu kita akan tengok basic concept of volume, speed dan juga density. Seterusnya kita akan tengok hubungan di antara volume speed dan density dan yang akhir sekali kita akan tengok level of service ataupun paras. Okey, road traffic system consists of road users, vehicle and road network. Jadi di antara road users sama ada pemandu ataupun pejalan kaki, kenderaan dan jaringan jalan raya yang mana di antara ketiga-tiga elemen ini saling berinteraksi di antara satu sama lain. Okey, jadi apa yang penting kita perlu mengkaji setiap elemen ini supaya kita dapat merancang, mereka bentuk dan menganalisis sistem trafik yang selamat dan berkesan. Okay, jadi mari kita tengok elemen yang pertama iaitu road users atau pengguna jalan. Pengguna jalan terdiri daripada pemandu, penumpang, motosiklis, bicyclist, pilihan rider, dan juga pedestrian. Ha, jadi ini adalah pengguna jalan. Jadi sesiapa saja yang berada di atas jalan atau dalam kenderaan yang berada di atas jalan kita consider sebagai road users. Okey, karakteristik dan perangai atau behavior kelakonan pemandu dipengaruhi oleh tiga faktor iaitu faktor fizikal, faktor environment dan faktor psikologi. Okey, ciri yang pertama itu physical factor. Physical factor dipengaruhi oleh ataupun dua physical factor yang akan kita pertimbangkan di sini adalah perception, reaction time iaitu masa tindakan dan tindak balas dan juga vision ataupun penglihatan. ini adalah dua faktor yang akan kita tengok dengan lebih lanjut. Okey. Jadi kita tengok faktor yang pertama iaitu perception, reaction time bagi setiap pemandu. Okey. Perception reaction time terdiri daripada empat apa tugas utama iaitu perception, identification, emotion and volition. Simpelnya kita panggil PIEV. What is perception? Okay, perception adalah masa driver tadi melihat benda ataupun apa yang berlaku di atas jalan. Identification adalah pemandu tadi mengenal pasti benda di atas jalan tadi. Emotion adalah masa yang diambil oleh driver tadi untuk fikir apakah tindakan yang akan dilakukan dan volition pula adalah masa yang diambil oleh pemandu tadi untuk melakukan tindak balas tersebut. Jadi perception reaction time ataupun lebih dikenali sebagai PIEV ini okey bergantung kepada beberapa faktor contohnya umur okey jadi bagi pemandu yang muda biasanya dia akan mengambil masa lebih lama untuk bertindak pemandu yang berpengalaman agak masa yang lebih pendek dan apabila pemandu itu tua pula berumur dia akan mengambil masa yang lebih panjang untuk bertindak. Fatigue ataupun letih, disability yang bergantung pada mungkin cacat dan sebagainya. Ini yang saya kata tadi experience. Complexity of the situation. Okay. Apa yang ada di depan dia. Contohnya, kalau dia nampak contohnya dia nampak stop sign. Okay, very simple. Selalu dia tengok. Tapi katalah dia nampak lembu sedang bergaduh di atas jalan. Ha, itu dah mungkin kompleks sikit. Okay. Dan tambah pula anjing dan sebagainya. Jadi bergantung pada Kompleksiti uh, of the situation. Driver physical characteristic. Okay, kita ada pemandu yang besar, pemandu yang uh, rendah dan sebagainya. Pasal tak ada pemandu yang memandu di bawah tengok celah steering. Yang mungkin pemandu turun Ada yang pemandu duduk atas bantal, lapik bantal dan sebagainya. Ha, okay, ini yang selalu menjadi masalah iaitu alcohol and drug. Okey, ramai um, pemandu mabuk. Okey, pemandu yang mengambil dadah untuk kononnya nak memberi dia apa stamina ataupun tenaga untuk memandu. Okey. Jadi kalau masa PIEV ini biasanya purata di antara 0.5 hingga 3 saat bergantung kepada situasi yang pemandu tadi hadapi dan mungkin lebih panjang. Okey. Contohnya kalau macam saya kata tadi stop sign. Stop sign semua orang tahu. Apa yang kita akan buat bila kita tengok stop sign? Okey, sepatutnya kita berhenti lah kan. Tapi ada juga orang yang tak berhenti kan. Okey hari itu stop sign. Okey. Dan kemungkinan ada yang sign ni dia tak pernah, tak pernah nampak. jadi, bila sign dia tak pernah nampak, agak kompleks bagi dia dan mungkin akan mengambil masa yang lebih lama untuk dia bertindak. Okey sekarang kita tengok apa faktor yang kedua, faktor fizikal yang kedua iaitu vision ataupun penglihatan. Okey kemungkinan inilah faktor fizikal yang paling penting kot. Okay. Okay, kalau kita tengok vision, kita boleh pecahkan vision ni kepada lima. Yang pertama, visual equity. Okay. Yang kedua, depth of perception. Yang ketiga, peripheral vision. Yang keempat, glare and recovery. Dan yang kelima, visual deterioration. Okay. So, visual equity ni untuk apa? Visual equity ni adalah cone of vision kita yang mana kita boleh nampak benda statik ataupun benda yang bergerak di hadapan kita dengan jelas. Okay, itu visual equity. Depth of perception. Depth of perception berapa jauh kita boleh nampak. Contohnya, okay, ini penting untuk kita nak menganggar jarak dan kelajuan kenderaan. Pasal tak ada di antara kita yang tak boleh menganggar jarak dan kelajuan dengan baik. Contohnya kita lompat longkang, kita nampak eh longkang ni Okey ni. Lompat-lompat tak lepas. Rupanya kita tak pandai mengagak lebar longkang itu. Okay. Ataupun Kenapa selalunya berlaku aksiden semasa memotong di jalan dua hala? Okey, kita tak dapat menganggar kelajuan kenderaan di hadapan kita tu dengan dengan tepat. Okey, peripheral vision pula adalah pandangan kita, pandangan sisi kita di luar daripada cone of vision kita tadi. Okey, glare recovery. Okey, ini semua pernah pernah apa alami saya rasa. Okey, kita duduk tengah-tengah panas, lepas tu masuk dalam bilik, gelap-gelap sekejap tak nampak. Ataupun kita duduk dalam cahaya apa kita masuk ke bilik gelap. Okey, ha, dos dia masa kita uh, mata kita akan punya masa untuk nak adjust baru kita boleh nampak dengan dengan jelas. Okey. Visual deterioration ni biasanya sebab kali umur macam saya ni ha. Tuhan dah tarik nikmat. Saya tak nampak jauh, tak nampak dekat. Jadi pakai spek saya kena pakai spek bifocal. Okey, pada kebiasaannya untuk uh, manusia biasa, okey kita punya a good cone of vision adalah 5 darjah ke kiri, 5 darjah ke kanan. Jadi 10 darjah cone of vision itu yang yang kita boleh nampak dengan cantik. Lepas tu kalau pergi 20, 10 ke kiri, 10 ke kanan, okey masih lagi boleh nampak. Okey. Dan kalau pergi ke 20 kiri, 20 ke kanan, itu dah 40 dah tu. 40 ni mencukupi sajalah. Okey, itu sebab kalau kita tengok kat mana dia tak lampu isyarat, tiang lampu isyarat dan sebagainya, within 40 degree cone of vision. Okey, senang cerita kalau kita nak apa nak nak cuba, cuba letak jari kat tepi, okey tepi telinga kita. Lepas itu kita gerakkan jari ke tengah, mata pandang depan Letak gerakkan jari ke tengah, lepas itu kita akan nampak samar-samar ada jari. Mata pasti pandang ke depan, lepas itu kita nampak jari kita semakin jelas, semakin jelas, semakin jelas, semakin jelas. Lepas kita tengok sampai kat mana baru kita nampak betul-betul dengan jelas jari kita. Mata pasti pandang ke depan. Kita tengok. Ha, itu adalah kun of vision yang kita boleh nampak dengan jelas. Lepas kita tarik balik tepi, kita tengok dia semakin hilang, semakin kabur, semakin kabur. Sampai lepas itu, kita tak nampak. Jangan toleh mata ke kanan. Okey, that's his cone of vision. itu sebab saya rasa kalau sekolah mandu, dia suruh kita, bila mandu bukan tengok ke depan saja, tengok juga kiri, kanan. Okey. jadi sekarang kita tengok faktor yang seterusnya iaitu faktor sekitaran ataupun environmental factor. Okay, environmental faktor terdiri weather and lighting, traffic volume and road geometry. Okay, weather and lighting. Kita tengok ramai di antara pemandu kalau kita tengok bila dekat nak hujan, hari gelap, dia akan memandu dengan gopoh gapah kalut nak balik. Kemungkinan tak tahulah, kemungkinan ada yang angkat kain dan sebagainya. Okay, tapi saya tak tahulah. Tapi, kalau pemandu motosikal tu bolehlah kita, adalah reason kan takut basah dan sebagainya. Okay, lighting pula. Lighting, pasal tak ada orang tak boleh memandu malam ada orang tak boleh memandu waktu senja dan sebagainya. Ada istilah kata rabun ayam. Okay. Kalau kat US dulu, kat US masa saya ke US dulu, dekat lesen tu ada tulis, dia tidak boleh memandu malam. Jadi kalau kita memandu malam, kita mungkin boleh disaman oleh polis lah. Okay. Yang seterusnya ada traffic volume. Traffic volume ni pun mempengaruhi. Saya senang cerita saya sendirilah. Saya sendiri pun tak suka kalau kaitan banyak. Saya tak suka jam. Okay. Saya akan jadi stres. Uh, stress. Okay? Bayangkan kita seorang-seorang tengah hari. Sepenuh dia buat kita kan. Jadi bila dah ramai, dah jam dan sebagainya, orang potong kita dan sebagainya, kita akan jadi lebih agresif dan sebagainya. Okay? Road geometry pula. Dari segi curve, gradient, lane width, Excess dan keadaan jalan. Okay, curve contohnya. Kenapa highway dia tak buat lurus dari Johor Bahru sampai ke KL. Selain daripada keadaan topografi lah. Tapi dia juga perlu ada selekoh sikit-sikit supaya kita alert kita taklah lali yang bawa kereta tu sampai boleh terlena. Okay. Gradient. Gradient perasan tak? Okey. Ada yang sampai kenderaan sampai nak nak panjang bukit tak naik. Okey. Hilang power. Okey. jadi gradient pun ada kesan pada kita tekan kan. tak? Tak jalan-jalan juga. Okey. Lane width. Okey. Atas highway kita contohnya kita daripada sepudai kita naik lane kita lebar elok. Perasan tak pernah nak sampai ke apa seremban lane dia jadi kecil. Okay. Begitu juga kesan dengan ada guard rail tepi jalan dan sebagainya. Walaupun kereta itu tak ada apa pun, jauh lagi. Tapi kita dalam kereta dah rasa tak, tak selesa. Okay. Access control. Atas highway kita buat. Tak payah nak risau ada kereta akan datang dari kiri kanan kita. Sebab tak ada simpan. Tapi kalau kat kampung dengan ayam melintas, dengan lembu melintas, dengan kereta kiri kanan daripada segala jalan-jalan kecil yang akan masuk ke jalan kita. Okay. Keadaan permukaan jalan. Road condition ha, nah, ini kita tengok jalan berlubang, jalan tak rata dan sebagainya. Saya rasa ini dah di, kita dah belajar dah dalam apa orang kata dalam SK SAB SKAB 2832 apa ni highway engineering baru ni. Seterusnya faktor psikologi. Faktor psikologi, motif of journey, apa tujuan perjalanan kita? Business. Business ada orang yang business ni sanggup drive 2 jam setengah daripada JB ke KL. Kenapa? Because tak nak hilang berjuta-juta punya projek. Okey, sosial lah. Sosial ni ada. Pasal tak ada orang yang bawa kereta macam, Ya Allah, bersia-sia habis. Okey. Ha, biasanya couple lah kalau kita tengok. Ha, masa ada lagi, contohnya 2 jam. Rumah lagi 2 km. Ha, lah. Dia slow nak spend masa bersama. Contoh lah. Okay. Ha, recreation. Kita, uh, kalau recreation ni kita nak relax, nak santai. Kita tak nak kalut-kalut kan. Okay? Emotion. okey. Attentiveness, impatient, traffic event, convenience dan sebagainya dia akan mempengaruhi emosi kita. Okey. Kita punya apa perhatian kita atas jalan. Okay. Tak sabar. Saya tak sabar. Saya saya cerita ni saya tak sabar. Ada orang tak sabar kalau kita tengok, asyik nak oh, motor nak laju je dia. Okey, traffic event. Kita tengah bawa motor tu Allah jalan ditutup. Okey, ada perarakan dan sebagainya. Ini akan mengganggu kita sebenarnya. Tapi sekarang tak payah Dalam handphone kita ada waste kan. Jadi tengok waste jelah. Ah, companion. Ah, ni pun masalah juga. Okay. Itu sebab kalau saya travel job, saya suka bawa malam. Jadi, anak-anak semua dah tidur. Senang cerita. Tak bising. Okay. Ah, uh, companion perasan tak? Kadang-kadang kita bawa kereta, orang sebelah ni lebih-lebih. Oh, dah ada kereta. Oh, beri. -oh. Kita nak bawa pun susah. Steering kat kita. Tapi dia bising lebih. Atau Kalau kita pula, saya duduk sebelah. Dia bawa kereta apa tu? Saya pula. Kita pula tekan brake angin. Risau. Ha. Jadi, kadang-kadang ini akan mempengaruhi. Okay emosi kita. Ha, mungkin pagi tu kita ada masalah kat rumah dan sebagainya. Sampai atas jalan kita marah semua orang atas jalan. Itu pun satu juga yang akan memberi kesan kepada kita punya behavior di atas jalan. Okey, saya rasa kita berhenti kat sini dulu. Elemen yang kedua kita akan tengok dalam video yang kedua nanti. Okey, so jumpa lagi dalam video yang kedua. Terima kasih.